Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Innallahu ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa kubur wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal muallimina wal muallimat kulluhum ajmain shawlil laylahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan sabirin, hamdan marzukin, hamdan maghbulin, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma aftah lana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ni'mah wa abwabal rizki wa abwabal quwwah wa abwabal salamah wa abwabal afiyah wa abwabal mawaddah wa abwabal maghfirah wa abwabal jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman, rukuk serta sujudlah dan beribadahlah kepada Tuhan kamu dengan mentauhidkannya, serta berbuatlah amal-amal kebajikan supaya kamu beroleh kemenangan, yakni kejayaan di dunia dan seterusnya di alam akhirat. Surah Al-Hajj ayat 77. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira ilallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a ilallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Yang berbahagia lagi dikasihi Tuan Pengerusi Surau, Taman Megah serta semua barisan ahli jawatan kuasanya. Yang dihormati tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, yang dihormati barisan kepimpinan masyarakat, yang dihormati para alim ulama, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dikasihi lagi dirahmati Allah sekalian. Apa khabar semua?
Alhamdulillah. Kaperi waras alhamdulillah. Sejuk-sejuk ke so nyauri ki alhamdulillah lah. Alhamdulillah, tapi dahulu marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah muliakan pada kita akan nikmat yang tidak terhitung, yang tak terbilang, terutamanya akan nikmat iman dan Islam. Banyaklah kita berdoa dan berharap penuh semoga sepanjang kita hidup di dunia ini dan sekiranya kita mati nanti dalam keadaan beriman dan bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Dan alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya matahari diam tak diam tadi kita masuk 5 Rabiul Awal 1445 Hijriah. Dengan pertolongan Allah, dengan izin Allah, kita dapat sama-sama hadir ke surau ini, dapat solat berjemaah, dapat berzikir, berdoa. Dan sementara kita menanti waktu isyak untuk kita solat isyak berjemaah, kita duduk sebentar di dalam majlis zikrullah, mengingati Allah, termasuklah majlis ilmu tuan-tuan. Pada malam yang berbahagia ini tuan-tuan, saya ingin yang lepas kita telah mengulang kaji berkenaan bagaimana cara-cara untuk menguatkan kita mengamalkan qiyamul lail. Pada petang ini bukanlah saya nak mengajar tuan-tuan, cuma nak mengingat terutamanya nak mengingatkan diri saya yang begitu banyak kelemahan. Berzikirlah terutamanya pada 4 masa ini. Nascaya Allah Ta'ala malu untuk menyiksanya, ataupun Allah Ta'ala malu untuk menyiksanya di neraka. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kita berzikir kepada Allah, ingat pada Allah ini dalam semua keadaan. Zikir hati, apatah lagi zikir lisan, ya. Zikir hati ni kita tak dapat dicapai oleh panca indera kita, tak dapat didengar, tapi kalau zikir lisan boleh kita dengar tuan-tuan. Tuan-tuan, setiap masa kita kena mengingati Allah dalam semua keadaan, ya. Dalam ketika kita melakukan ketaatan, kena ingat pada Allah. Ketika kita melakukan maksiat, kalau ingat pada Allah, kita takkan melakukan maksiat. Tapi kalau dah melakukan maksiat, kita ingat pada Allah, nascaya segera bertaubat. Dan yang ketiganya, ketika kita diberi nikmat sikit ataupun banyak, ataupun sikit ataupun banyak, bersyukur pada Allah, ingat pada Allah, dia akan bersyukur. Dan apabila kita ditimpa musibah, kehilangan orang yang disayangi, musibah sakit, contohnya kehilangan harta, tapi kalau kita ingat pada Allah, kita akan jadi sabar. Dalam semua keadaan kita kena ingat pada Allah, zikir pada hati. Dan saya nak masukkan ini terutamanya zikir pada lisan. Pada 4 masa ini tuan-tuan hadirin hadirat, janganlah biarkan begitu lalu sahaja tanpa berzikir, Kalau boleh setiap masa kita berzikir lisan kita, tapi lagi-lagi 4 masa ini lagilah kita bertambah rajin, ataupun orang Jawa ngomong bertambah kenteng kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah 4 masa tersebut tuan-tuan? Ada dinyatakan dalam kitab Wasiatul Mustafa, peringatan Rasulullah ataupun pesanan Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Rasulullah telah menyatakan, ya Aliun, man zakarallahu qabla al-fath wa qabla tulu'i syamsi wa qabla urubiha istahyallahu an yu'azzibahu bin nar. Apa kata Rasulullah? Wahai Ali, barang siapa yang berzikir kepada Allah sebelum keluar fajar dan sebelum terbit matahari dan sebelum tenggelamnya matahari. Para ulama ada tambah lagi, selepas tenggelamnya matahari, maksudnya selepas maghrib, kita hendaklah berzikir kepada Allah, nascaya Allah akan malu menyiksanya dengan api neraka. Maksudnya kalau 3 masa ni, kata ahli ulama, tambah lagi satu. Pertama, kita berzikir ketika sebelum terbit fajar, satu, sebelum masuk waktu subuh. Yang keduanya selepas sembahyang fardu subuh, selepas terbit fajar, maksudnya selepas sembahyang fardu subuh kita berzikir, kalau boleh sampai waktu suruk. Contohnya pukul 7 waktu suruk,
Kalau boleh lagi sampai waktu sunat isyraq, pukul 7 waktu suruh, tambah 14 minit, 7.14 kita berzikir. Kalau tak mampu, setidak-tidaknya lepas subuh berzikirlah tuan-tuan, walaupun 5 minit, walaupun 10 minit, walaupun 2 minit, jangan tinggalkan berzikir. Tapi kalau ada bersembahyang berjemaah dekat masjid dan surau, cara tak langsung dah berzikir bersama imam, ya. Itu alhamdulillah lah. Yang ketiganya waktu sebelum terbenamnya matahari, seorang maghrib. Tapi kata alim ulama, tambah lagi satu, kalau boleh selepas terbenamnya matahari, iaitu selepas maghrib. Kalau boleh antara maghrib sampai isyak dipenuhi dengan zikrullah. Barang siapa yang mengisi 4 masa ini, 3 masa, lagi-lagi 4 masa tadi, Rasulullah ada menyatakan, istahyallahu an yu'azzibahu binnar. Allah Ta'ala malu menyiksanya dengan api neraka. Jadi tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, saya nak ambil satu contoh. Nak ambil satu dulu berkenaan waktu zikir sebelum terbit fajar, ya, sebelum masuk waktu subuh. Ya. Kalau boleh tuan-tuan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kita ni kalau boleh tuan-tuan ikut sunnah Rasulullah SAW. Rasulullah sering diriwayatkan dalam hidupnya, Rasulullah ni sering tidur awal. Selepas sembahyang fardu isyak, tak beberapa lama berlalunya waktu isyak, Rasulullah sering tidur. Maksudnya Rasulullah tidur awal. Tetapi Rasulullah bangun awal. Tapi kadang-kadang kita nak bangun awal ni susah. Sebab apa? Kerana kadang-kadang kita tidur lewat. Tidur pukul 2, tidur pukul 12. Macam mana nak bangun awal? Rasulullah tidur awal, boleh bangun awal. Macam mana nak tidur awal? Wah, TV ni gede 60 inci. Gede ngeteh rotor-rotor ana rene, ya. Gepenge pula Apple pula kuwi, ya. Sing Bluetooth lain, sing YouTube lain, sing TikTok lain ngelayan, ora iso turu-turu. Turure pukul 2. Biar ngantuk, biar orang ngantuk, tuan-tuan. Jadi kalau boleh tuan-tuan tidur awal. Rasulullah sering tidur awal. Ya, mudah di antara dapat membantu bangun awal. Sebab itu tuan-tuan hadirin hadirat, kalau sekiranya tuan-tuan susah sangat nak bangun, nak qiyamul lail pun payah. Ya, nak bangun memang susahlah, nak buka mata pun susah. Apabila kita tersadar daripada tidur, contohnya Allah Ta'ala sadarkan kita tidur bangun tidur pukul 4, kita nek wong Jawa ngomong ngelilir, ya. Ngelilir, ya. Tersadar contohnya pukul 4 tersadar. 4.30 tersadar, pukul 5 ngelilir, pukul 5.20 ngelilir, tapi arah tangi kok wayah banget, awak kuasel banget lo. Ya, awak ni mau apa cuti, lungo nyawik ning kampung, nyengkak kita tenan-tenan. Sedino entuk rongtan. Jadi memang kuasel banget. Arah wis sadar, tapi dah sadar ni tuan-tuan, tapi nak bangun ya Allah tak larat tuan-tuan. Lagi-lagi nek wong omah gondeli, wis ora iso tangi. Wong omah gondeli reti. Ditarik ngono. Memang tak boleh bangun kalau ditarik, tuan-tuan. Sekiranya tuan-tuan tak boleh bangun bertahajud, setidak-tidaknya Rasulullah ngajar kalau kita sadar, walaupun tuan-tuan tak mampu bangun sambil baring ke, tuan-tuan baca 4 doa ni. Ataupun tuan-tuan baca 4 zikir ini. Kita tersadar pukul 4.30 nak bangun, susah benar. Memang tak mampu. Baca doa apa? Pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Pertama baca doa yang tuan-tuan selalu baca lepas sembahyang maghrib dengan lepas sembahyang subuh. Biasa Pak Imam maghrib kalau subuh bocornya ping 10 kali. Waktu lain jaranglah baca 10, baca 3 ke. Kadang-kadang tak baca langsung pun. Tapi kalau maghrib, kalau subuh, jangan tinggal, baca 10 kali. Apa dia bacanya? Kalau kita tersadar, walaupun kita tak mampu nak bangun, kita baca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pertama. Nombor 2, sambung mana baca apa? Zikir tanaman-tanaman surga. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nombor 2. Nombor 3, baca hauqalah. La haula wa la quwwata illa billah. Nek api meneh sambung meneh.
La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nombor 4, Allahumma ghfir li. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunkanlah dosaku. Lepas tu nyambung meneh turu. Habis harap tangi orang kelar. Tapi sadar ngono mbok cepat perkara tu. Ngantuk banget wis baca 4 tu, nyambung turu meneh. Ya copolah. Siapa yang baca 4 tu, Allah Taala akan makbulkan doanya. Allahumma fili, ya Allah ya Tuhanku, ampunkanlah dosaku. Lagi-lagi nek leban bocor kuwi kok iso tangi, jeregah ngono tangi, bersihkan diri, ambil wuduk, sembahyang tahajud, sembahyang taubat, sembahyang tasbih, sembahyang witir, dek ndonga, maka dimakbulkan akan amalannya dan doanya, ya. Tapi sekurang-kurangnya tak mampu nak bertahajud, jangan tinggalkan 4 perkara. Cuba tuan-tuan baca sama-sama. Ingat tak lagi? Pertama, baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yang kedua, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Yang ketiga, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang keempat, Allahumma ghfirli. Ya. Panjang tak? Tak panjang. Ni arep sambung turu ya turu. Sing apik-apik ya terus tangi ibadah sing lain. Nah, contohnya. Kita dah bangun tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Sebab tu siapa yang boleh bangun pagi, boleh sembahyang subuh berjemaah, lagi-lagi dapat sembahyang isyak berjemaah, sembahyang subuh berjemaah. Ini bukan kaling-kaling tuan-tuan, Alhamdulillah, istiqamah. Siapa yang dah buat ni istiqamah. Kerana orang-orang munafik ni nak sembahyang isyak amat berat, begitu juga sembahyang subuh. Lagi-lagi nak bangun malam, lagi susah. Sebab apa? Dalam hadis Nabi SAW ada diceritakan, tuan-tuan, orang yang tidur ni ada syaitan yang tugasnya supaya menyukarkan seseorang itu bangun malam untuk beribadah kepada Allah. Ya, syaitan ni tugasnya tu aja. Memang tugasnya untuk menyukarkan hamba Allah ni, keturunan Nabi Adam ni, lagi-lagi umat Nabi Muhammad, supaya susah nak bangun malam, supaya susah nak sembahyang subuh. Tugasnya tu ada syaitan yang ditugaskan tu. Yang saya terangkan, sebelum kita tidur, syaitan mengikat 3 ikatan dekat tengkuk kita. Ya, sebab tu kita nak bangun tadi pukul 4.30. Oh, angkat sawit 50 kilo boleh kuat. Tapi angkat selimut, tak sampai 2 kilo pun tak kuat, betul? Angkat tangan isteri pun, tak kuat tuan-tuan. Ya, tak kuat. Ya, kerana apa? Setan ikat dekat tengkuk kita. Jadi sebab itu, ikatan pertama saya ringkaskan. Nak menguraikan ikatan pertama tu, kita sebut Alhamdulillah. Macam kita lepas sembahyang, lepas kita beri salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya. Sapu baca bismillahirrahmanirrahim warahmanirrahim. Allahumma ashab anil hamma wal azan. Sebelum istighfar, kita setidak-tidaknya ucapkan alhamdulillah. Kita bersyukur kerana kita dapat mendirikan solat. Kalau boleh baca lagi alhamdulillahillazi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul waliyyun minaz-zul wa kabirhu takbirah, lagilah bagus. Surah Al-Isra ayat 111. Ya, jadi kita bangun nak terurai ikatan tu, baca alhamdulillah. Ikat terbuka satu. Ikatan kedua akan terbuka kalau kita ambil wudu. Ikatan ketiga akan terbuka, akan terurai. Dan setan paling kecewa kalau ketiga-tiga ni akan terhurai. Yang ketiga, setelah dia bangun tidur sebut alhamdulillah, lepas tu dia ambil wuduk, ikatan kedua terbuka, ikatan ketiga terbuka apabila dia melakukan ibadah kepada Allah. Contohnya sembahyang sunat tahajud walaupun 2 rakaat, ataupun dia baca Quran, maka ikatan ketiga akan terbuka. Maka syaitan akan begitu kecewa, maka aku sukar untuk menggoda hamba Allah ini pada hari tersebut sampai malam besok. Malam sesok kok nggawe meneh, kecewa meneh. Malam sesok-esok nggawe meneh, kecewa lah dia, tuan-tuan.
Tapi nak tangi turuk, aduh awak empo ya loro tenan. Wah suka tenan setan ya, suka. Dia tak sebut alhamdulillah, berjaya aku bangun jangan lupa sebut alhamdulillah. Jadi tuan-tuan, pada waktu sebelum terbit fajar, selepas terbit fajar, maksud lepas sembahyang fardu subuh, yang ketiganya sebelum maghrib ataupun lepas maghrib, tuan-tuan, kalau boleh selain daripada berzikir nanti saya sentuh, jangan tinggalkan kalau boleh membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Kerana orang yang baca ayat suci Al-Quranul Karim, lagi-lagi dia menjadikan Al-Quran sebagai bacaan dan panduan utama dalam kehidupan, Allah Ta'ala akan naikkan darjat. Allah Ta'ala akan naikkan martabat, kedudukannya. Bukan setakat di dunia, malam besok di alam barzah, dan seterusnya di alam akhirat. Rasulullah telah bersabda, "Innallaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yadha'u bihi akharin." Rawahu Muslim. Sesungguhnya Allah akan mengangkat darjat beberapa kaum dengan kitab ini, yakni Al-Quran, serta menurunkan darjatnya kaum yang lain dengannya. Orang yang mentadabburkan Al-Quran, maksudnya membaca, menghayati, mengamalkan, menjadikan panduan hidup, Allah Ta'ala akan naikkan darjat. Bukan setakat di dunia, malah di alam barzah besok. Kita dekat alam barzah, tuan-tuan, alam kubur, sorang-sorang tuan-tuan dekat lubang. Kalau kat dunia orang koncone ya, dekat Yaumul Masar ada kawannya, di Yaumul Mizan pun ada sahabatnya, di titian sirat pun ada kawan-kawannya. Tapi dekat kubur sendiri-sendiri, sendiri-sendiri. Peneman kita apa tuan-tuan? Antaranya Al-Quran. Sebab itu kata seorang orang soleh, seorang ulama tuan-tuan yang bernama Abu Laid Samarqandi. Abu Laid ni nama orang, Samarqandi nama tempat. Dia kata ada 4 amalan tuan-tuan yang besok menjadi penerang di dalam kubur. Nek orang Jawa ngomong bukan setakat terang, malah jembar kubure, jembar kubure ya imam kubure paringi jembar, jembar ni maksudnya kuburnya luas. Luas kuburnya walaupun 3-6, biasa kubur lebarnya 3 Ibunya 3 3, 4 geden banget. Nek awak lembu mungkin 4 lah. Biasanya telu lah 3 kaki dia punya lebar. Dalamnya biasa berapa kaki? 6 kaki. Biasanya paling 6 kaki. Panjangnya ikut ukuran jenazah tersebut. Dalam kubur tu besok mana ada spotlight, LED semua tak ada. Tapi ada amalan-amalan yang besok dapat menerangi kubur dan jembar kuburi. Maksudnya kuburnya walaupun lebarnya 3 tapi luas sejauh mata memandang. Apa di antaranya? Ada 4 amalan kata Abu Laid. Pertama, solat fardu 5 waktu. Kena jaga. Jangan ditinggalkan. Solat fardu lakukan sesempurna mana yang mungkin. Nak dapat solat yang sempurna, kena jaga syarat-syarat sahnya. Kita kena jaga perkara-perkara yang sunat dalam sembahyang. Kena jaga rukun-rukun sembahyang. Kena jaga perkara-perkara sunat. Ini sunat sebelum sembahyang. Sunat dalam sembahyang. Kena menjauhkan perkara-perkara yang membatalkan sembahyang. Menjauhkan perkara-perkara yang makruh dalam sembahyang. Yang ketujuhnya, kita lakukan solat dengan sehusuk mana yang mungkin. Itu 7 sifat solat Nabi. Mudah-mudahan solat kita pada 5 waktu sesempurna mana yang mungkin. Yang kedua, kalau kubur kita nak terang, kubur kita nak luas, yang keduanya tuan-tuan amalannya kata Abu Laid, iaitu dengan membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Tuan-tuan baca suratul Mulk, sempatkan selepas Isyak. Itu di antara besok menjadi peneman dalam kubur. Cuba bayangkan tuan kubur, saya dah buat perumpamaan selalu. Kubur ni tuan-tuan sempit tuan-tuan. Siapa yang malam nanti tidur dekat katil yang ada bawahnya kosong lah, bukan yang jenis katil tilamnya double-double tu, tak boleh. Katil yang ada kakinya, maksudnya bawah ada kosong. Cuba bayangkan isinya suruh tidur ke atas, tuan-tuan malam ni tidur bawah katil. Badannya comel macam saya. Matikan lampu, petang dedet.
Kipasai mateni, kipasai pateni, ekoni pateni. Agak-agak piye? Tidur bawah katil, badannya besar macam ni. Ibaratnya dalam kubur. Ibarat, bukan betul. Isi kita atas katil tu, ibaratnya masih hidup dekat dunia. Kita dalam kubur, rondo kita, rondo ya. Jandanya tu tidur dekat dunia atas katil. Pulak-pulak wis rapi meneh pula. Oh. Lepas sembahyang orang pernah hadiahkan Fatihah. Oh ya, macam mana tuan-tuan perasaan gitu. Kereta pusaka dah pakai, rumah cantik pakai, kahwin lagi pula tu contoh. Fatihah tak pernah ngirim. Contohlah. Baca Quran lagi payah contohnya. Bayangkan. Tapi kalau kita tidur kat katil, cuba malam ni cuba buat. Tapi macam kurang kerjaan lah tuan-tuan Tidur bawah katil. Gelap peteng cedut. Lampunya tak hidup, kipas tak ada. Bayangkan tuan-tuan. Agak-agak tahan berapa jam tuan-tuan. Nak bergerak panas sekali nak bangun kejaduk. Awak ya lemu. Ngene pun kejaduk juga. Wah, agak-agak kalau tak tahan kita boleh keluar tak masa tu? Boleh keluar tak? Boleh keluar lah sebab kita berlakon aja boleh keluar lagi. Tak tahan. 1 jam dah macam ni, tak tahan aku. Kan? Tapi kalau besok dekat kubur tuan-tuan, keadaan yang sempit macam tu, gelap, panas contohnya, malaikat, tolonglah aku tak tahan ni malaikat. Please-lah, hidupkan aku sekejap pun jadi ya. Agak-agak bagi ke? Bagi ke? Kalau bagi pun saya rasa yang hidup pula tak nak terima. Tengok depan tangga pakai macam pocong tu boleh dalam. Saya dah boleh balik, agak boleh terima tak bang? Tutup pintu baca Quran surah liren-liren tuan-tuan Jadi peneman kita antaranya itu Al-Quran. Yang ketiga, apa yang besok amalan yang dapat menaik kubur, meluaskan kubur. Yang ketiganya, banyakkan bersedekah. Yang keempatnya, amalan berzikir. Jadi tuan-tuan hadirin hadiratnya dirahmati Allah, jadikanlah Al-Quran ni sebagai bacaan utama dalam kehidupan kita. Ya. Kerana apa tuan-tuan, walaupun ada contohnya umur dah 50, umur 60 tak pandai lagi baca Quran, jangan malu berguru. Ya, carilah guru. Walaupun umur 50 masih belajar lagi mukaddam, tak apa. Ya, tak apa tuan-tuan. Kita dalam masa hidup kita, saya dah cakap macam tu. Setidak-tidaknya kita dekat dunia ni masih hidup, sama ada kita jadi guru ataupun kita jadi murid. Yang lagi baru bagus, jadi guru ya, jadi murid je. Kata ulama, tambah lagi, kalau boleh kita jadi ahli zikir. Kalau boleh dalam masa hidup kita mengajar, kita belajar, kita ahli zikir. Kalau tak, setidak-tidaknya salah satu. Ojo ngajar ora, belajar pun ora, ahli zikir pun orang, maka ia serugi-ruginya. Siapa yang belajar terangkat-rangkat tuan-tuan, dia dapat 2 pahala. 1 pahala usaha membaca, 1 lagi pahala membaca. Ustaz, saya dah belajar Ustaz siang malam dengan Pak Imam. Hari Senin Pak Imam 1, hari Selasa Pak Imam 2, hari Rabu bilal 1, hari Khamis bilal 2. Wes keneng rotan, wes keneng opok. Tapi aku tak dapat. Dedel juga. Tutup mukaddam terus lalen. Dia dah belajar tutup mukaddam dah lupa. Tak payah tunggu kat rumah dah lupa. Tutup mukaddam dah lupa. Wah, lemah sungguh. Jadi kalau dia macam tu, yang penting dia kena belajar. Besok dekat akhirat, kenapa kamu tak baca Quran? Ya Allah, bukan saya tak nak baca ya Allah. Saya dah belajar tapi dedel ya Allah, orang iso juga, orang kenal huruf ya Allah. Adalah jawapannya juga. Kenapa tak baca Quran dalam masa hidup kamu dekat dunia? Saya tak pernah baca Quran. Kau belajar tak? Tak belajar. Kenapa tak belajar? Isin. Macam mana besok? Malu. Sekiranya tuan-tuan dah belajar pun tak pandai, bacalah contohnya surah-surah yang mudah yang hafaz. Suratul Fatihah, hafal tak? Apa tak suratul Fatihah? Surah yang teragung. Ataupun contohnya baca suratul Ikhlas. Takkan suratul Ikhlas pun tak hafal. Kerana apa tuan-tuan? Dalam kelebihan orang yang membaca suratul Ikhlas ni, kalau yang orang yang dah pandai baca Quran, baca suratul Ikhlas pun bagus. Lagi-lagi kalau tak boleh baca Quran dalam masa sama dia belajar, belum pandai, contohnya dia membaca suratul Ikhlas 3 kali.
Pahalanya kata Rasulullah, man qara'a suratul Ikhlas marratan faka'annama qara'a sulusul Quran. Barang siapa yang membaca surah Ikhlas sekali, maka seakan-akan ia membaca 1/3 Al-Quran. Wa man qara'aha marratain faka'annama qara'a sulusil Quran. Barang siapa yang membaca 2 kali, seumpama dia membaca 2/3 Al-Quran. Wa man qara'a salasa marat faka'annama qara'al Qur'ana kullah. Barang siapa yang membaca 3 kali surah Ikhlas, seumpama dia membaca keseluruhan Al-Quran. Dan barang siapa yang membaca 10 kali, wa man qara'a asara maratin banallahu lahu baitan fil jannah min yakutatin hamra'a, kata Rasulullah. Barang siapa yang membaca surah Ikhlas sebanyak 10 kali, Allah Ta'ala akan bangunkan sebuah rumah daripada permata di dalam surga. Baca 10 kali surah Ikhlas, tuan-tuan, dibinakan sebuah rumah dalam surga. Ustaz, nek aku baca 100 kali, umahnya okey tu Ustaz ning surga. Iya. Kan Allah Ta'ala tu maha berkuasa. Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Tuan-tuan, Allah Ta'ala maha kaya daripada sekalian alam. Sebab itu nikmat dalam surga ni tak terjangkau dekat fikiran kita, tak terpelintas dekat hati, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat, kalau kita amati suratul Ikhlas ni, suratul Ikhlas ni tuan-tuan turunnya di Mekkatul Mukarramah. Ada 4 ayat, betul? Ada berapa kalimat? 15 kalimat. Ada berapa huruf? Ada berapa huruf, tuan-tuan, suratul Ikhlas? Entahlah ustaz, wis baca wis untung kok. Yalah, setidak-tidaknya kita tahu suratul Ikhlas tu setengah alim ulama ada kata ada 47 huruf. Ada 4 ayat, ada 15 kalimah, ada 47 huruf. Kenapa dinamakan suratul Ikhlas? Cuba tuan-tuan lihat dalam suratul Ikhlas ya. Ada tak perkataan ikhlas dalam ayatnya? Dalam kalimahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tu tak suratul Ikhlas lah. Sebelum kita baca suratul Ikhlas, sunat baca bismillah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ada perkataan ikhlas? Tak ada. Kalau saya surah lain, suratul tin, wattini wazzaitun, ada tak perkataan tin? Ada. Suratul falaq, qul a'udzu birabbil falaq, ada tak falaq? Ada. Suratul nas, qul a'udzu birabbin nas, ada? Ada. Ini menunjukkan apa dinamakan suratul Ikhlas, ya. Suratul Ikhlas ni tuan-tuan hadirin hadirat, walaupun ayatnya, kalimahnya tak ada perkataan ikhlas, dinamakan suratul Ikhlas ni kenapa? Contohnya, ibaratnya, ayat tu ibaratnya kita buat banyak amal kebaikan. Amal kebaikan tahu? Solat you buat, solat fardunya berjemaah, qiyamul lailnya rajin, angger bengi sembahyang tahajud 8 rakaat, sembahyang tasbih 4 rakaat 2 salam. Sembahyang taubatnya orang buat 2, dia buat 8. Sembahyang witirnya buat 11. Masya Allah. Puasa sunat angger minggu orang kurang rong dino. Rajin tak? Rajin. Sedekahnya Masya Allah, pantang dengar ada apa nak buat orang susah. Dia orang pertama, tapi dia tak suka disebut-sebut. Dia menyembunyikan akan kebaikan yang dilakukan. Orang puji tak menjadi senang di atasnya. Orang mencela pun, orang ejek ke, tak menjadi kecacatan pada dirinya. Itu dinamakan suratul Ikhlas. Dan kata alim ulama, dinamakan suratul Ikhlas ini lain saya. Azan dulu kita sambung sambung sikit aja tengok ini tahlil saya tahu.
Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alal falah. La haula wala quwwata illa billah. Hayya 'alal falah. La haula wala quwwata illa billah. Hayya 'alal falah. La haula wala quwwata illa billah. Hayya 'alal falah. La haula wala quwwata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana wa salatu qaimatu sayyidina Muhammadan alladhi wa'ata innaka latiful mi'ad wa bi fili wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumu hisab. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dinamakan suratul Ikhlas kerana dia menyelamatkan orang yang membacanya. Kata alim ulama, sebab di antara dinamakan suratul Ikhlas kerana apa? Menyelamatkan orang yang membacanya dari sebarang kesukaran. Ya, dari sebarang kesukaran ketika di dunia, ketika di akhirat, kesukaran ketika menghadapi sakaratul maut, kesukaran ketika ia berada di alam kubur, kesukaran ia ketika besok di hari kiamat. Ya, kata alim ulama, sebab apa dinamakan suratul Ikhlas? Kerana ia menyelamatkan orang yang membacanya daripada sembarang kesukaran di dunia, di akhirat, ketika menghadapi sakaratul maut, ketika berada di alam kubur, dan seterusnya kesukaran di hari kiamat. Ada diceritakan tuan-tuan hadirin hadirat. Mudah-mudahan kisah ini menjadi semangat kita supaya dapat rajin kita membaca suratul Al-Ikhlas. Lagi-lagi kalau orang yang tak pandai baca Quran, ya, dia hafal suratul Ikhlas ni, tuan-tuan amalkanlah. Ketika itu diceritakan tuan-tuan hadirin hadirat, ya, satu masa Rasulullah berada di satu tempat namanya Tabuk. Ya, satu tempat yang namanya di Tabuk, yang mana ketika itu matahari terbit pada waktu pagi di Tabuk, matahari sedang terbit. Rasulullah rasa pelik. Sebab matahari terbit itu, ya, matahari terbit itu tak macam biasa. Matahari terbit itu daripada arah Madinah tak macam biasa. Dia punya kecerahan matahari terbit tu. Hari itu pagi tersebut macam mataharinya tu tak panas, tak terang itu. Cahayanya agak redup. Rasulullah rasa pelik. Kenapa cahaya matahari ini lain daripada pagi-pagi yang lain? Lalu diceritakan tuan-tuan,
malaikat Jibril telah menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah tanya, "Hai Jibril, mengapa saya lihat matahari kelihatan redup ketika terbit matahari? Kenapa kau orang terang kaya biasa?" Tapi tak cakap jauh lah. Kenapa tak terang macam biasa? Kata malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, kerana pada hari ini Muawiyah telah meninggal dunia di Madinah." Ya. Rupa-rupanya pada hari tersebut matahari terbit agak redup. Ketika itu Muawiyah bin Abi Sufyan telah meninggal dunia. Yang mana apabila Muawiyah bin Abi Sufyan ni meninggal dunia, Allah Ta'ala mengutus 70,000 malaikat turun ke dunia dan mengembangkan akad sayapnya sambil berselawat ke atas Muawiyah. Sebab apa matahari itu redup? Rupanya sahabat Nabi yang bernama Muawiyah bin Abi Sufyan ni telah meninggal dunia. Allah Ta'ala perintahkan 70,000 malaikat turun ke dunia dan mengembangkan akan sayapnya sambil berselawat ke atas Muawiyah. Selawat malaikat ni maksudnya mendoakan Muawiyah bin Abi Sufyan. Sebab tu kan ada amalan-amalan yang didoakan oleh para malaikat. Saya dah terangkan dulu. Amalan-amalan yang didoakan oleh para malaikat. Tuan-tuan ni sedang duduk ni. Malaikat mendoakan tuan-tuan. Lalu Rasulullah tanya, "Wahai malaikat Jibril, apakah amalan yang dibuat oleh Muawiyah sehingga dimuliakan sedemikian rupa?" Allah Ta'ala turunkan 70,000 malaikat mengembangkan sayapnya, maka matahari ini teraling dengan sayap malaikat. Itu yang menjadi redup. Dan kenapa para malaikat mendoakan 70,000 malaikat? Utuh pitu, utuh pitung puluh. Bukan 7,000, 70,000 tuan-tuan. Ya, mendoakan Muawiyah bin Sufyan. Apa amalannya? Kata malaikat Jibril, Muawiyah bin Abi Sufyan ini ketika hidupnya dia sering baca suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad, sampai habis di waktu malam, di waktu siang, awan bengi baca suratul Ikhlas orang mandek-mandek. Maksudnya dia sering membaca surah Ikhlas, tak kira waktu malam, waktu siang, waktu berjalan, waktu duduk, waktu berdiri, waktu musafir, waktu dalam semua keadaan lah. Kalau dia ada masa je, dia baca suratul Ikhlas. Kalau saya pula ada masa je, pegang gepeng. Terak tegang, bual-bual pun buka gepeng tengah azan. Jika gambar ketik-ketik itu saya. Jangan tiru saya. Ya. Muawiyah bin Sufyan ni kenapa Allah Ta'ala muliakan? Rupa-rupanya Muawiyah bin Abu Sufyan ni rajin baca suratul Ikhlas. Awan bengi, dorang ngadek, dalam semua keadaan Allah Ta'ala muliakan. Sebab itu dalam kitab Tazkiratul Qurtubi, ini peringatan Tazkiratul Qurtubi yang dikarang oleh Imam Qurtubi. Barang siapa, dinyatakan dalam situ Rasulullah ada memberi peringatan, ya, sebaik-baiknya ini menjadi ingatan kita. Barang siapa membaca suratul Ikhlas di waktu sakit sehingga dia meninggal dunia. Contohnya, kita ni tak tahu tuan-tuan. Sekarang ni meninggal banyak mati mengejut tuan-tuan. Ya. Malam boleh berbual ngeteh, pagi-pagi dapat berita dah tak ada. Betul? Kalau saya baru umurnya sama lahir dengan saya, umur 48 sampai 49, baru seminggu yang lepas. Hari Khamis berbual kerja macam biasa, Ahad 10 pagi diberitakan dah tak ada. Ya Allah, sehat tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, apatah lagi kita diuji sakit. Lagi-lagi sakit kita ni lambat nak sembuh. Satu hari tak senang, seminggu orang senang, rong minggu orang senang, sebulan orang mari, rong bulan orang mari, tolong bulan orang mari, patang bulan orang mari. Tak nak apa, naik sampai bulan-bulan orang mari, setahun orang mari. Di antara amalan tuan-tuan, kalau susah sangat nak baca Quran, mungkin susah sikit contohnya, ataupun tak pandai baca Quran contohnya lah, tak berapa lancar, amalkanlah tuan-tuan membaca suratul Ikhlas sebanyak-banyaknya. Kan saya dah cakap tadi sekata ulama, sebab apa dinamakan suratul Ikhlas, iaitu menyelamatkan pembacanya daripada kesukaran di dunia, di akhirat, menghadapi sakaratul maut dan ketika beralam kubur dan berada di hari kiamat nanti. Jadi tuan-tuan baca suratul Ikhlas.
Cuma diingatkan dekat sini, syaratnya jangan lupa baca Bismillahirrahmanirrahim sebelum membaca suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak kali tuan-tuan. Apa kelebihannya tuan-tuan? Dinyatakan maka dia sekiranya sakit itu sampai meninggal dunia, maka dengan izin Allah, ya, mayatnya di dalam kubur tidak membusuk, maksudnya tidak dimamah oleh ulat, dan selamat daripada kesempitan kubur. Tuan-tuan, saya dah terangkan dulu, masuk kubur aja kita semua kena himpit. Cuma kita ada himpitan yang keras, ada himpitan yang lembut. Dengan berkat baca suratul Ikhlas, dapat impitan yang lembut. Dan apabila besok dia meniti titian sirat, dibantu oleh malaikat dengan sayapnya, dipermudahkan meniti titian sirat di akhirat kelak menuju ke surga Allah. Sebab itu ada satu kisah tuan-tuan. Ini cerita orang-orang soleh lah tuan-tuan. Satu masa ada seorang ayah ni baru kematian anaknya, ya, baru kematian anaknya. Siangnya meninggal, malamnya anak lelakinya meninggal, malamnya ayahnya mimpi. Ayahnya ni bukan kaling-kaling, memang kaki ibadah, ada ilmu dan diamalkan. Dia tidur yang ikut sunnah betul, ngambil wudu kabeh, turunnya lambung sebelah kanan yang bocor ayat-ayat. Kita kadang-kadang turu telinganya disumbat dengan bluetooth. Nek lagu ni ceramah-ceramah ngono dak apa qasidah, lagu ni dangdut. Ora iso turu mbak dangdut. Ini tidur memang ikut sunah Nabi lah tuan-tuan. Malam pertama anaknya siang meninggal, mimpi kepetuk karo arwah anake, kepetuk tu. Mimpi jumpa arwah anaknya. Ya. Malam pertama mimpi jumpa arwah anaknya tuan-tuan. Anak iki koyo ahli neraka. Wong wajahe putih ngono, ke abang-abang ngono, mimpi tu jadi ireng dedet tenang. Jadi mukanya hitam, kusut, masai, rambutnya compang-camping. Rambutnya compang-camping, pakaiannya compang-camping, rambutnya kusut dalam keadaan kesakitan. Malam yang pertama. Malam kedua, mimpi lagi yang sama. Wah, tuan-tuan kalau dapat mimpi yang sama macam mana? Terfikir juga tuan-tuan Oh, lagi-lagi tidur ambil wudu. Kata alim ulama, kalau tidur ambil wudu ni, rohnya terangkat sampai ke arah tuan-tuan. Biasa orang tidur berwudu ikut sunnah Nabi ni, biasanya mimpinya mimpi yang baik, mimpi yang sebenar tuan-tuan. Malam yang kedua, dia mimpi anaknya lagi, tapi berubah keadaannya. Malam pertama macam neraka, mukanya putih jadi hitam, rambutnya kusut, pakaiannya compang-camping. Malam kedua jumpa lagi mimpi anaknya. Kok malam kedua kok wapi, guarang ngono. Guarang tahu guarang? Wengsem. Badannya terurus, pakaiannya cantik, wangi. Ahli surga kan wangi-wangi. Wah, memang cantik betul lah, tak macam malam pertama. Lalu dalam mimpinya ditanya, ayahnya tanya, "Wahai anakku, kenapa malam pertama dengan malam kedua berbeza? Malam pertama, wahai anakku, ayah lihat kamu macam ahli neraka. Malam kedua macam ahli surga. Wahai ayahku, aku dalam masa hidupnya banyak melakukan dosa, lalu aku diazab malam pertama. Tapi malam kedua aku telah diberi keringanan. Kerana pada waktu siang ada orang lalu tanah perkuburan, dia baca suratul Ikhlas 3 kali. Dia baca apa? Suratul Ikhlas 3 kali, dan pahalanya diniatkan untuk sekalian ahli kubur. Tuan-tuan lalu kubur ada baca apa-apa? Ini kadang-kadang anak saya lalu kubur makin beri salam pun tidak. Setidak-tidaknya beri salam lah. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Dia jawab tu. Cuma jawapannya kita tak perlukan dengar. Kalau boleh dengar tuan-tuan, saya rasa tuan-tuan malam ni pun pergi kubur. Ataupun makin takut pergi kubur. Ya, salam. Dan dia baca suratul Ikhlas 3 kali tu, diniatkan pahalanya pada sekalian kubur. Anaknya ni dapat tempias daripada berkat baca suratul Ikhlas 3 kali. Sebab tu saya dah terangkan dulu,
Kalau tuan-tuan mengiringi jenazah ke tanah perkuburan, lagi-lagi ahli warisnya yang meninggal anaknya, yang meninggal istrinya, ayahnya, warisnya kalau boleh, terutamanya warisnya lah, jangan tinggalkan dulu setelah selesai dikebumikan. Ya, kata Abu Mamah Al-Bahili, hadis ini diriwayatkan oleh Abu Mamah Al-Bahili, setidak-tidaknya kita baca suratul Ikhlas sebanyak 11 kali. Niatkan pahalanya pada si mati, baru tinggalkan kubur. Tunggu sekejap, baca suratul Ikhlas 11 kali. Dan baca tu janganlah kelang kabut. Jangan. Baca sebaik mana yang mungkin. Sebaik-baiknya lagi, kalau mampu, khatamkan suratul Al-Baqarah sebelum beredar daripada kubur. Ada 283 ayat. 283 ayat banyak kan? Kalau tak mampu, bagilah 5 orang ke 6 orang baca sambung-sambung. Kalau tak mampu pun baca surah Ikhlas 11 kali. InsyaAllah itu di antara perkara yang membantu apa orang yang meninggal di dalam kubur. Jadi tuan-tuan, hadirin hadiratnya dirahmati Allah, banyakkanlah baca Quran. Terutamanya 4 masa tadi. Sebelum terbit fajar. Kedua, selepas sembahyang padu subuh. Kalau boleh sampai waktu suruh. Waktu solat Isra. Yang ketiganya waktu sebelum terbenamnya matahari. Yang keempatnya selepas terbenamnya matahari, selepas maghrib. Dan sebelum saya tutup tuan-tuan, kalau boleh tuan-tuan baca istighfar ini sebanyak 25 kali sehari semalam. Berapa? 25. Ustaz, sikit sangatlah 25. Saya kalau 25 orang maghrib Ustaz. Saya nak baca 250 boleh? Ya boleh. Ya. Yang susah tak baca. Ya. Tuan-tuan ikut saya. Okey, ikut saya. Lagi-lagi kalau boleh, tuan-tuan nak baca 5 pun boleh. Setiap sembahyang waktu 5 pun boleh. Ataupun sebaik-baik saya galakkan kata guru saya, baca sebelum waktu subuh. Kalau boleh 25 kali ni, baca sebelum waktu subuh baca. Kerana antara zikir yang terbaik sebelum waktu subuh, memperbanyakkan istighfar. Okey, ikut saya sama-sama ya. Astaghfirullahalazim. Ikut semua. Li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ulang lagi. Astaghfirullahalazim li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahalazim li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Cuba ulang balik semula. 1, 2 mula. Astagfirullah. Mandak suwi kau, mandak seluruh. Lagi. Tuan-tuan, nampak macam enteng ya tuan-tuan ya? Tapi tak ya. Kadang tak terbaca juga tuan-tuan. Walaupun nampak ringan, tapi ganjarannya luar biasa. Macam tuan-tuan baca Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim kan? Walaupun ringan di lidah, tapi itu berat dekat timbangan. Macam tadi, ganjarannya luar biasa tuan. Astaghfirullahalazim. Ya Allah ya Tuanku, ampunkanlah dosa-dosaku. Wali walidayya, dosa-dosa kedua ibu bapaku. Masya Allah tuan-tuan. Mak bapak kita dalam dekat dunia pun suka tuan-tuan.
Yang hidup pun suka. Kalau yang mati tuan-tuan, mak bapak kita dah mati, kita naknya baca astaghfirullahalazim li wali walidayah dalam kubur sukanya tuan-tuan. Ditakdirkan mak ayahnya dalam kubur diseksa oleh malaikat contohnya. Hari ni kau tak diseksa. Kau aman aja, kenapa ni? Oh, rupa-rupanya daripada doa pengampunan anak-anaknya. Lagi apa? Wali jami'il kita minta ampun dosa-dosa orang yang beriman, lelaki dan perempuan, sama ada yang masih hidup maupun yang telah meninggal dunia tuan-tuan. Dapat pahala tuan-tuan sebanyak bilangan orang yang beriman, lelaki dan perempuan yang hidup di dunia ataupun dah mati. Tuan-tuan tahu tak bilangan orang yang beriman ni? Islam, lelaki dan perempuan dalam dunia ni, tahu tuan-tuan? Tak tahu. Tuan-tuan boleh tahu tak bilangan tepat penduduk jemaah surau Taman Megah ni? Tahu? Bilangan rumah, tuan rumah mungkin tahu. Anak-anaknya, cucu-cucu boleh ingat semua? Tak boleh ingat. Tuan-tuan beristighfar untuk sekian muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang meninggal dunia tuan-tuan, dapat pahala sebanyak bilangan orang-orang Islam yang beriman bertakwa yang hidup ataupun yang mati. Jadi tuan-tuan banyak istighfar. Barang siapa yang baca 25 ini tuan-tuan dengan izin Allah, katabahullahu min awliyaihi, nascaya Allah tuliskan orang ini termasuk dalam golongan kekasihnya, menjadi kekasih Allah. Sebab Allah Ta'ala suka kepada hamba-hambanya yang banyak beristighfar, ya. Setidak-tidaknya bacalah 25 kali sehari semalam. Kalau baca 100 kali lagilah bagus, ya. Jadi tuan-tuan, sebelum saya akhir ini ada oleh-oleh sikit. Dekat sini. Tak tolong bagikan ni. Ambil yang nekas ni. Boleh? Boleh. Okey, tuan-tuan hadirin hadirat, cukup apa tak itu? Kalau tak cukup nanti minta anu lah, ya. Minta apa? Minta di masukkan WhatsApp, saya tak sempat tadi nak putus state. Yang ada ni yang panjang. Yang banyak ni kalau saya bagi nanti makan masa pula. Ni saya bagi yang pada bulan akan hadapan, insya-Allah. Okey tuan-tuan, zikir ni tuan-tuan amalkan jadi amalan harian ataupun setidak-tidaknya baca setiap kali lepas solat, konsisten, istiqamah. Dan apabila tuan-tuan contohnya menghadapi kesusahan ataupun kesedihan ataupun diuji oleh Allah, banyakkan baca zikir ini, insya-Allah begitu banyak akan kebaikannya. Cuba ikut saya tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbul arsil azim. La ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ard. Wa rabbul arsil karim. La ilaha illallahu la ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbul arsil azim. La ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ard. Wa rabbul arsil karim. Maknanya apa tuan-tuan? Tiada Tuhan yang disembah selain Allah. Sini tertinggal tu. Tuhan yang maha agung lagi maha santun. Tiada Tuhan yang wajib disembah selain Allah. Tuhan yang menguasai aras yang agung. Tiada Tuhan yang wajib disembah selain Allah. Tuhan yang menguasai langit dan bumi dan menguasai aras yang agung, ya. Jadi amalkan tuan-tuan setiap kali doa dalam sembahyang, dan amalkanlah, boleh jadi amalan doa harian, zikir harian. Dan apatah lagi tuan-tuan menghadapi kesusahan, kesedihan, bacalah, insya-Allah, ya. Nanti keberkatannya luar biasa tuan-tuan, ya. Jadi setakat itu saja. Kalau ada silap dan silap, kalau ada salah dan silap, harap dimaafkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muqallibal qulub, sabitna qalbina ala dinika wa ta'atik. Allahumma ati Muhammadanil wasilah waj'al fil mustafina mahabbata wa fil alamina darajata wa fil muqarrabina syarrah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Dan ini saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.